وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: berkenaan kehidupan yang tidak ada mati di dalamnya, ialah kehidupanku dengan lakuan Tuhanku dalam keadaan saya tidak ada wujud di dalam, tidak ada wujud dalamnya, dan matiku di dalamnya ialah wujudku dengannya. Oleh kerana saya telah mengetahui, maka ini telah menjadi tujuanku yang paling berharga sekali. Syarahan yang ke-65. Mengapakah kamu marah kepada Allah kerana doa kamu lambat diterimanya? Kata kamu telah dilarang meminta kepada orang dan disuruh meminta kepada Dia sahaja. Dan sambil kamu bermohon kepadanya, Dia tidak perkenankan permohonan kamu. Inilah jawab saya kepadamu. Adakah kamu orang bebas? Adakah kamu orang bebas atau si hamba? Jika kamu kata kamu itu orang bebas, maka itu tanda kamu kafir. Jika kamu kata kamu itu hamba, maka saya hendak bertanya kepada kamu, adakah kamu salahkan Tuanmu sendiri kerana lambat menunaikan permintaanmu, dan syak wasangka tentang kebijaksanaannya dan rahmatnya padamu dan seluruh makhluk, dan syak wasangka tentang ilmunya yang mengetahui semua perkara? Atau adakah kamu tidak menyalahkan Allah? Jika kamu tidak menyalahkannya dan mengakui kebijaksanaannya dalam melambatkan penerimaan doa kamu itu, maka wajiblah kamu bersyukur kepadanya, kerana Dia telah membuat aturan yang sebaik-baiknya untukmu dan memberi faedah kepada kamu dan menjauhkan dari mudarat. Jika kamu menyalahi Tuhan dalam hal ini, maka kamu adalah seorang kafir, sebab kamu menyalahi Dia, dan dengan itu kamu menganggap Allah itu tidak adil, padahal Dia maha adil dan tidak sekali-kali menzalimi hamba-hambanya. Mustahil ia zalim, maha suci ia dari sifat-sifat kecelaan. Ketahuilah, Dia itu Tuhanmu yang memiliki segala-galanya. Dia mengontrol segala-galanya. Dia melakukan apa sahaja yang dikehendakinya. Oleh itu, istilah tidak adil atau zalim tidak terpakai kepada Allah. Orang yang zalim itu ialah orang yang mengganggu kepunyaan orang lain tanpa keizinannya. Mungkin kamu sendiri yang zalim, bukan Allah yang zalim. Kita sambung sikit lagi pada syarahan yang ke-64. Lanjutan daripada perbincangan kita kemarin. Satu falsafah kerohanian yang kita sebut sudah, falsafah kerohanian yang daripadanya mencorakkan pemikiran orang-orang kerohanian seterusnya, ya. Yang daripada falsafah itu nantinya mencorakkan pemikiran orang-orang kerohanian ataupun ahli-ahli rohaniah, ya. Yang kita maksudkan dengan mencorakkan pemikiran
ialah pemikiran seterusnya akan berkembang berdasarkan kepada falsafah itu. Ya, sebagai contoh, falsafah mati yang tidak ada hidup di dalamnya. Ya, kemarin kita berbincang tentang mati yang tidak ada hidup di dalamnya, dan kita telah pun dijelaskan dengan maksud mati yang tidak ada hidup di dalamnya adalah matinya kita daripada bergantung sesama makhluk, ya, matinya kita daripada bergantung kepada sesama makhluk, daripada melihat, nampak dan kemudian bergantung dengan sesama makhluk dari sudut mudarat dan manfaat. Dan termasuklah mati itu adalah mati terhadap diri kita sendiri, dan mati terhadap keinginan-keinginan kita sendiri, dan mati terhadap tujuan-tujuan kita sendiri selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, itu yang kita bincang kemarin. Nah, justru oleh disebutkan tadi, falsafah yang berkembang kemudian, pemikiran yang berkembang kemudian bertitik tolak dari situ. Ya, dari kesedaran bahawa kita pada hakikatnya adalah mati. Kita pada hakikatnya adalah tidak mempunyai daya upaya apapun. Sama seperti orang mati saja, gitu kan? Melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu falsafahnya. Okey. Nah, malam ini kita sambung lagi, ya, isu yang kedua, poin yang kedua daripada falsafah kerohanian yang kita sebutkan, yaitu bagaimana hidup yang tidak ada mati lagi. Ya. Sehingga kata musannif rahimahullah taala, berkenaan kehidupan yang tidak ada mati di dalamnya, yang kita ringkaskan kemarin, yaitu hidup yang tidak ada mati lagi. Ialah, katanya, ialah kehidupanku dengan lakuan Tuhanku. Kehidupanku ialah hidupku, ialah hidup kita, ya. Hidupku adalah hidup kita dengan lakuan Tuhanku. Hidup dengan lakuan Allah. Hidup dengan af'al Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang dimaksudkan hidup dengan lakuan ataupun af'al Allah Subhanahu wa taala adalah dengan menghilangkan, ya, dengan menghilangkan kewujudan kita sendiri. Faham tak? Dengan menghilangkan kewujudan kita. Dalam arti kata yang lain, bukan kita yang membuat, bukan kita yang melakukan, bukan kita yang melaksanakan, bukan segala-galanya, bukan. Kan? Kenapa? Kerana pada hakikatnya kita tidak wujud. Yang wujud hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, istilahnya pada hakikat. Ya. Okey. Jadi katanya, ialah kehidupanku dengan lakuan Tuhanku. Nah, Allah yang maha melakukan. Allah yang maha melakukan. Sedangkan kita melakukan apa yang dikehendaki Allah kita lakukan. Betul kan? Faham tak? Nah. Dalam keadaan saya, aku tidak ada wujud di dalamnya. Itu yang boleh disebutkan tadi. Nah, hidup yang tidak ada mati lagi apabila kita berjaya, ya, berjaya meletakkan seluruh rohaniah kita dalam lakuan Allah Subhanahu wa taala, ya, meletakkan seluruh nilai-nilai rohaniah kita dalam lakuan ataupun af'al Allah Subhanahu wa taala atas dasar wujud Allah adalah wujud yang hakiki,
sedangkan wujud kita adalah wujud yang majazi. Boleh dapatkah? Boleh fahamkah? Makcik? Oh, boleh fahamkah? Nah, kalau faham cerita tu, apa yang kau faham tu? Yang kedua ini, yang sedang kita bercakap sekarang. Nah, kau faham apa? Ya, itu betul lah. Wujud Allah itu wujud yang hakiki, wujud kita itu wujud yang majazi, ya itu betul. Nah, sekarang bagaimana kau faham ayat tadi, analogi tadi? Ialah kehidupanku dengan lakuan Tuhanku. Nah, itu. Apa yang kau faham? Nah, penjelasannya ada banyak di situ. Tapi kita mudahkan dulu ya. Kita tenggelam di dalam lakuan Allah Subhanahu wa taala yang maha hakiki. Ya. Nah, itu di antara analoginya. Kita sebagai hamba ya, tenggelam. Nah, itu istilah ya, istilah para ulama tasawuf. Tenggelam di dalam lakuan Allah Subhanahu wa taala yang wujudnya hakiki. Nah, kenapa kita tenggelam? Kerana wujud kita adalah majazi, ya, seperti bayang. Tahu tak bayang? Bayang tahu bayang? Bayang kita. Nah, bayang kita itu boleh tenggelam kan? Nah, ketika mana bayang itu tenggelam? Bayang kita tenggelam ketika mana? Petang tadi ada bayang kita kan? Kita berjalan ada bayang kita. Nah, bayang itu apakah dirimu? Bukan kan? Bayang itu apa? Bayang itu adalah majas diri kita, betul? Kan? Bayangan itu adalah majas diri kita. Fahamkah Bangkil? Nah, kalau kau mau coba besok petang, bukan besok petang, pagi besok pun boleh. Kan? Kau berdiri, nah ada cahaya matahari, kau tengok bayang kau. Apakah bayangmu itu engkau? Apakah bayang itu adalah kau yang sebenar? Bukan kan? Nah, kau mau cakap kau yang sebenar bayang itu. Betulkah? Bayang itu bukan kau yang sebenar kan, Lina? Nah, kalau bayang itu kau yang sebenar, kau kena lari, wah itu hantu, tahukah? Nah, bayang itu adalah majas dirimu, paham? Nah, bayang itu nanti akan hilang, akan tenggelam, ya, ketika hilangnya matahari. Fahamkah? Nah, macam itu kiasannya, majasnya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena wujud kita adalah wujud yang majazi, hanya seperti bayang itu tadi saja. Fahamkah? Fahamkah? Nah, sedangkan wujud Allah Subhanahu wa taala wujud yang hakiki. Jelas? Jadi nantinya kau angkat tangan, bayangmu pun angkat tangan juga. Kau angkat kaki, bayang kau pun angkat kaki juga kan? Nah, jika kau angkat tangan, kau angkat kaki, bayang kau tidak angkat tangan, tidak angkat kakinya, maka itu hantu. Faham tak? Boleh? Nampak tak? Jadi, kalau kau angkat tangan, kemudian bayangmu angkat tangan, apakah itu hakiki? Bayangmu itu hakiki kah? Tidak kan? Tapi dia pun angkat tangan juga kan? Nah, kiaskanlah dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah mengangkat tanganmu. Bukan Allah angkat tangan kita ya. Allah mengizinkan kita mengangkat tangan. Nah, dengan istilah lain kita katakan Allah yang mengizinkan kita mengangkat tangan. Faham tak? Nah, kita menjadi bayangan bagi Allah Subhanahu wa taala. Sedang hakikatnya Allah yang mengizinkan kita mengangkat tangan. Faham gitu? Demikianlah hal-hal yang lain, ya. Allah mengizinkan kepada kita berjalan. Hakikatnya kita adalah majas kepada Allah Subhanahu wa taala. Majas kepada kuasanya, kudrat dan iradatnya mengizinkan kita berjalan. Faham tak? Nah, begitulah hal-hal yang lain. Jelas? Okey. Jadi kemudian kata musannif di sana, kehidupanku dengan lakuan Tuhanku, lakuan artinya af'al, ya. Dalam keadaan aku tidak ada wujud di dalamnya. Nah, aku tidak ada wujud di dalamnya itu kesedaran. Ya.
aku tidak ada wujud di dalamnya, itu adalah kesedaran kita. Berarti kita sedar yang kita tidak ada wujud wujud yang majazi yang kita sebutkan tadi, bukan wujud yang hakiki. Ya. Keadaan aku tidak ada wujud yang hakiki di dalamnya. Di dalamnya dalam kaitan dengan lakuan Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau mau dibincangkan tahap rendah ini tidak sesuai. Tapi kamu orang ambil dulu maklumatnya. Okey. Dan matiku di dalamnya ialah wujudku dengannya. Dan matiku kita. Matiku di situ adalah kita. Dan mati kita di dalamnya ialah wujudku dengannya. Ialah keberadaan kita dengan Allah SWT. Wujudku ai keberadaanku. Wujudku ai keberadaanku dengannya. Dengannya Allah SWT. Nah, berarti kita menjadi hidup apabila keberadaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Keberadaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala itulah menjadikan kita ada. Nah, dengan itu nanti izin. Kan? Fahamkah? Ya. Tanpa dengan itu adalah istilah yang menunjukkan izin. Betul kan? Nah, kita hidup dengan Allah. Kita mati dengan Allah. Kita sihat dengan Allah. Kita sakit dengan Allah. Kita susah dengan Allah. Kita senang dengan Allah. Apa maksudnya? Izin. Kita mati dengan izin Allah. Kita sihat dengan izin Allah. Kita kenyang dengan izin Allah. Kita kuat dengan izin Allah. Segalanya dengan izin Allah. Fahamkah? Nah, di sini dia pakai istilah dengan saja. Bahkan kebanyakan ulama juga menggunakan istilah dengan. Jadi, menyatakan apa? Menyatakan kita akan wujud walaupun majazi apabila kita apa? Apabila kita wujud dengan Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita sedar, ya. Nah, kita ambil kalimat kita. Apabila kita sedar bahawa kita wujud dengan Allah. Nah, ketika itu kita hidup. Faham tak? Jika kita tidak sedar wujudnya kita dengan Allah, nah ketika itu sebenarnya kita mati. Faham tak? Itu saja konsep kerohanian yang mau ditunjulkan. Ya. Nah, maksud mudahnya adalah apabila kita sedar diri, nah kita hidup. Kita hidup di sisi Allah. Kita hidup dengan Allah, di sisi Allah. Dengan izin Allah. Faham tak? Tapi apabila kita tidak sedar diri, nah kita mati di sisi Allah. Faham tak? Kurang faham, bangkil, kau jahat bah. Kau jadi hantu, kau jadi jin, kau rusak segala itu anak darah orang semua. Nah, ketika itu kau mati sebenarnya. Faham tak? Faham tak? Nah. Macam mana bangkil mati, dia rusak anak darah orang, dia rogol orang itu, dia rogol orang ini, dia rogol sana, rogol sini. Dia rogol start daripada Kuala Lumpur sampai Perlis. Kerjanya merogol saja. Macam mana bilang bangkil mati? Ya, bangkil mati sebenarnya. Nah, apa yang mati? Yang mati itu apa? Yang mati itu adalah rohaniahmu. Faham tak? Nah, sekaligus yang mati itu adalah rohaniahmu. Yang mati itu adalah hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Nah, kenapa rohaniahmu mati? Kerana kau tidak sedar. Kau tidak sedar diri. Gitu kan? Nah, apa sedar diri macam mana yang terkait dengan hidup itu tadi? Nah, sedar diri bahawa kita hidup dengan Allah. Nah, itu. Faham tak? Faham tak, Mimi? Ya, kita sedar diri yang kita hidup dengan Allah. Nah, bangkil dia sedar diri dia hidup dengan Allah. Dia mau buat maksiat pun takutlah. Kan? Nah, orang yang sedar dirinya hidup dengan Allah, hidup di sisi Allah, hidup
dengan izin Allah. Faham kah? Nah, itu istilah-istilah saja. Maka mau buat sesuatu yang bercanggah dengan Allah pun takut. Jelaskan bangkil? Nah, tiba-tiba bangkil buat tanpa rasa takut. Rogol saja. Keluar dalam surat kabar, perogol bersiri. Kan? Seorang lelaki, perogol bersiri. Botak kepalanya. Kan? Dari Sabah dia. Begini kan. Nah, dari tanpa rasa takut. Nah, kenapa sebenarnya? Yang sebenarnya dia mati sudah. Apa yang mati? Rohaniahnya mati. Apabila mati rohaniahnya berarti matilah rasa dan perasaannya. Kan? Apabila mati rasa dan perasaannya berarti matilah hubungannya. Nah, apabila mati hubungan, nah disitulah yang kita bilang tadi, dia tidak menyadari wujudnya bersama dengan Allah. Paham tak? Wujudnya di sisi Allah, wujudnya dengan izin Allah. Dia menjadi majaz kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang tidak disedari. Paham tak? Nah, jadi kita bercakap dua dengan implikasi sekali. Okey. Nanti kita simpulkan sekejap lagi. Habiskan dulu. Oleh kerana saya telah mengetahui, oleh kerana aku telah mengerti. Oleh kerana saya, aku telah mengetahui, mengerti, faham. Nah, ini syekh, ini mursyid kita. Dia mengerti, dia faham. Kita masih lagi Masih lagi terpinga-pinga. Nah, kita masih lagi terpinga-pinga. Nah, mursyid kita faham sudah. Walid pun faham saja ini. Ya kan? Kau Jul, faham sudah? Faham? Bukan terpinga-pinga lagi. Nah, okey, bagus. Nah, oleh kerana saya telah mengetahui, oleh kerana saya, aku telah mengetahui, faham, mengerti, faham, maka ini telah menjadi tujuanku. Maka ini, nah ini dirujukkan kepada perkara yang kedua ini, kehidupan yang tidak ada mati di dalamnya. Ini, ya. Maka ini telah menjadi tujuanku yang paling berharga sekali. Kata mursyid kita, kata musannif kitab kita, Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Jadi oleh kerana dia faham tentang ini, maka dia menjadikan ini sebagai tujuan yang paling berharga. Nah, apa maksud tujuan yang paling berharga? Tidak perlu kepada tafsiran yang panjang. Paling penting, paling benar, paling betul. Nah, itu maksudnya. Kan? Nah, tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa ta'ala, secara khitabnya Allah. Tujuan kita adalah Allah. Bagaimana? Nah, kita berada di dalam Allah. Ya, kita mau berada di dalam Allah. Nah, itu istilah juga. Kita berada di dalam kesempurnaan zat Allah. Kita berada di dalam kesempurnaan sifat Allah. Kita berada di dalam kesempurnaan af'al Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu istilah tauhid. Ya, yang secara kesimpulannya itulah iman. Ya, itulah iman, itulah Islam, itulah ihsan. Jelas sudah. Paham tak? Nah, jadi sekaligus ini berkait berkait beza antara kita sebagai hamba dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Nah, jadi kita bandingkan semula. Untuk mendapat kesimpulan kita bandingkan ya. Tengok yang pertama, katanya mati yang tidak ada kehidupan di dalamnya ialah matiku dari jenisku sendiri. Nah, kita tulis. So, kita ambil yang pertama kemarin. Kita tulis di sini yang pertama ya. Nah, jadi yang pertama itu apa? Mati yang tidak hidup lagi kan? Apa? Mati yang tidak ada kehidupan di dalamnya. Mati yang tidak ada hidup lagi. Mati yang tidak ada hidup. Nah, ringkas saja. Jadi, apa di situ? Satu apa? Mati dari jenisku sendiri. Nah, satu mati terhadap
Mati, Walid tulis secara huraian ya, secara penjelasannya. Yang pertama, mati kebergantungan. Kebergantungan terhadap jenis kita. Nah, jenis kita itu makhluk. Yang kedua, supaya saya tidak melihatnya. Yang kedua, nah kita tulis ya. Mati dari melihat mudarat dan manfaat dari makhluk. Yang ketiga, mati dari melihat kepada diri sendiri ataupun keakuan. Keempat, ini keakuan termasuk di sini ya keinginan. Mati terhadap keinginan. Yang kelima, mati terhadap tujuan selain Allah. Nah, tujuan selain Allah seperti dunia dan akhirat. Nah, boleh kah? Nampak kah? Ini terkait dengan mati yang tidak ada hidup lagi. Mati yang tidak ada hidup. Nah, berarti kita perlu mati. Kita perlu mati. Ya. Mati kebergantungan terhadap jenis kita, makhluk, benda, hal dan perkara. Mati daripada melihat mudarat dan manfaat daripada makhluk. Mati dari melihat kepada diri sendiri, keakuan, keinginan kita. Mati terhadap tujuan selain Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu boleh teringkaskan bahasanya. Ya, boleh fahamkah? Nah, kalau bahasa ini pun tidak boleh faham, boleh mau cakap Tamil. Tahukah? Tamil. Kamu orang ketawa saja boleh bilang cakap Tamil. Tamil bagus, tahukah? Kau tengok hero-heronya semua, macam mana? Tampar saja pusing 33 kali. Hero Tamil. Okey, tulis. Kamu orang mau menulis sendiri, tidak menulis, malas saja. Nah, oleh tulis kasih. Suruh fikir sendiri, tak akan fikir. Tetap tinggal di kitab saja. Sibuk dengan hal-hal lain boleh, tapi sibuk dengan ilmu tidak boleh. Kan, biji kan? Semua sibuk dengan ilmu susah kan? Nah, nanti siap perpustakaan, boleh mau tengok berapa orang yang akan ada dalam perpustakaan. Sentiasa ada dalam perpustakaan. Kenapa? Bercinta. Mau pukul semua. Masuk dalam perpustakaan, bercinta dalam perpustakaan, aku rotan semua. Tahu tak? Okey, siap sudah? Nah, siapa yang tidak paham ayat-ayat mudah ini? Faham ya? Nah, sekarang kita tulis yang kedua. Yang kedua, mati hidup
Hidup yang tidak ada mati. Tukar saja, tukar posisi saja. Nah, yang kedua ya. Yang kedua, hidup. Nah, Walid padam di sini nanti Walid yang tidak ada perbandingan. Hidup yang tidak ada mati lagi. Nah. Jadi hidup yang tidak ada mati lagi itu macam mana? Katanya, ialah kehidupanku dengan lakuan Tuhanku. Nah, perlu padam semuanya. Nah, ini mati semua. Nah, pertama hidup tidak mati lagi, iaitu hidup dalam bergantungan dengan lakuan af'al Allah. Nah, istilah af'al seperti malu disebut ini adalah istilah dalam ilmu usuluddin ya. Perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama. Nah, yang kedua, okey, ini sambungan, ada sambungannya. Hidup dalam kebergantungan dengan lakuan atau af'al Allah Subhanahu wa taala dengan rasa dan perasaan diri kita ya, tidak wujud dengan rasa dan perasaan diri kita tidak wujud pada hakikat. Tidak wujud pada hakikatnya. Yang kita bilang majazi, nah itu. Okey? Yang kedua, sikit itu saja dia. Yang kedua, matiku di dalamnya ialah wujudku dengannya. Okey. Jadi kita permudahkan bahasa. Dan matiku di dalamnya ialah wujudku dengannya. Bagaimana memudahkan bahasa? Mau cerita apa? Mau cerita hidup ayat janggal. Nah, berlaku hidup kita apabila berlaku hidup kita apabila mati kita dalam wujud Allah. Boleh fahamkah ayat ini? Boleh fahamkah? Berarti berlakulah hidup. Berlakulah hidup kita apabila, koma di situ, apabila mati kita dalam wujud Allah. Ya. Mati kita dalam wujud Allah. Mati di sini, istilah mati di sini merujuk kepada makna adanya kita tidak hakikat. Merujuk kepada makna adanya kita sebagai majaz. Ya. Merujuk kepada makna adanya kita sebagai majaz.
majas ataupun yang kita sebutkan bayangan itu tadi, bang. Nah, ini konsep ilmu tauhid sebenarnya. Nah, jadi nanti bandingkan saja. Okey, hidup yang tidak mati, yang kedua, hidup dalam bergantungan dengan lakuan atau faal Allah SWT dengan rasa dan perasaan diri kita tidak wujud pada hakikat. Nah, itu penting. Baru kita tahu segala-gala yang ada pada kita adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Nah, jika tidak, kita tidak sedar diri. Sombong saja, makin sombong dengan dia kuat. Sadu dia. Kan? Nah, dia masuk dalam kelapa sawit sana, dia sombong dengan kepalanya yang tidak berambut. Contohnya begitu, wakil kan? Nah, si Mizi sombong dengan kehansamannya. Kan? Jadi si Anjung sombong juga dengan apa kepanjangannya. Itu. Nah, semua orang semua sombong saja. Ya kan? Kenapa? Nah, kerana hidup dalam keadaan tidak bergantung dengan lakuan Allah. Mau bergantung macam mana? Tidak sedar diri. Kan? Kita tidak sedar. Ini contoh saja ya. Kita tidak sedar diri yang Allah melakukan begitu kepada kita. Allah menghandsomkan kita. Kita boleh handsome sendiri kah? Mizi? Nah, tidak boleh handsome sendiri, Pak. Kita boleh cantik sendiri kah? Tidak, Pak. Okey, saya tengah mencari perkataan yang sinonim dengan mati ni. Tadi saya dah sebut lah. Lebih tepat lah, lebih mudah untuk kita fahami. Hilang rasa-rasa yang keakuan, ke diri kita. Itu. Boleh pakai perkataan mati ini, tapi dalam konteks penjelasan, dhabit penjelasan, dhabit pencerahan. Sebab kebanyakan ulama menggunakan istilah mati. Sebab isu kita adalah kerohanian. Isu kita yang kita bincang ni adalah kerohanian. Nah, bila kerohanian, poin besar dia adalah rasa dan perasaan. Kita katakan begitu. Jadi kita bukan bercakap dalam konteks jasmania, kita bercakap dalam konteks rohania. Nampak macam mati lah. Ya, betul. Okey. Jadi boleh gunalah, tak ada masalah. Boleh gunakan apa yang terkait dengan rasa dan perasaan, seperti contohnya hilang, hapus. Apa lagi banyak kita jumpa dalam kitab sebelum-sebelum ni apa dia? Fana. Nah, itu pun dia juga tu. Fana. Bebas. Kan? Buang. Itu dia. Jadi boleh pakailah, boleh pakai. Cuma kita guna juga perkataan mati ni kerana kebanyakan para ulama menggunakannya. Kita tidak tahu apa hikmah para ulama menggunakan. Jadi boleh. Tak ada masalah. Hilang. Kita gunakan perkataan pencerahan adalah hilang. Ya. Hilang daripada kita, macam kita bercakap yang kedua ni. Berlaku hidup kita. Berlaku hidup berarti kita jadi hidup. Kan? Kita sendiri jadi hidup apabila hilang daripada diri kita ataupun tenggelam kita dalam wujud Allah. Itu pun boleh juga. Pencerahan. Ya kan? Apabila tenggelam kita dalam wujud Allah. Ada ulama menggunakan istilah tenggelam. Kitab-kitab Futhul ini pun ada kadang-kadang kita jumpa istilah tenggelam. Ya kan? Maksudnya kita tenggelam artinya diliputi. Kan? Diri kita di sini. Nah, kemudian diri kita di sini. Nah, Allah meliputi kita. Allah di sini. Kita katakan begitu. Allah meliputi kita sehingga tenggelam kita. Itu maksud tenggelam. Dan itulah maksud mati. Itulah maksud hilang. Kan? Jadi kita tidak melihat kepada wujud diri kita di sini. Kita melihat kepada wujud Allah Subhanahu wa taala. Boleh nampak? Jadi akhirnya kita akan kata mata kita, alhamdulillah Allah pinjamkan kepada kita mata. Gitu kan? Allah pinjamkan kepada kita telinga. Allah pinjamkan kepada kita tubuh badan. Allah pinjamkan kepada kita kesihatan. Allah pinjamkan kepada kita rezeki. Allah pinjamkan kepada kita masa. Nah, kita akan menghubungkan langsung apapun yang terkait dengan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak?
Bukan cakap saja ya, tapi kesedaran. Nah, kesedaran itu rasa dan perasaan. Faham tak? Kesedaran, sedar diri. Nah, nanti mangkil bukan di sini saja kau bercakap begini, kau pulang ke Sepitang itu pun kau akan bercakap begini juga, dengan penuh kesedaran. Faham tak? Faham Lina? Nah, kau pulang ke mana-mana pun, kau pulang ke Sulu kah, kau pulang ke mana kah, nah terserah, kan? Tapi dimanapun kau berada, nah kita berada dalam kesedaran bahwa kita akan hidup dengan Allah. Begitu sifatnya. Kita tidak boleh berasingan daripada Allah. Contoh berasingannya seperti ini. Ya, dalam konteks diagram ini ya. Diagram ini, nah kalau berasingan begini. Nah, tadi ini satu kan kita contohkan. Ini Allah. Contoh satu ya. Allah dan diri kita. Diri. Okey. Nah, satu lagi berasingan begini. Allah, nah diri di sini. Nah, ini berasingan. Kan? Nah, ini berasingan. Berasingan begini salah. Berarti kita mati. Faham tak? Nah, jelas. Nah, kita mati begini. Tidak berlaku hidup begini. Yang mati itu nanti apa? Rohaniah. Dan kemudian kita sebut hubungan. Betul? Nah, itu yang akan mati. Okey? Dan kita perlu begini. Nah, inilah yang kita bilang bersama, dengan, di sisi. Kita hidup bersama dengan Allah. Dengan Allah. Bersama pun jarang para ulama gunakan. Dengan Allah. Musannif kita, mursyid kita menggunakan istilah apa? Dan matiku di dalamnya ialah wujudku dengannya. Nah itu. Matiku di dalamnya. Nih, di sini kita mati. Ya. Walid tunjuk sudah mati tadi. Nah, mati kita di dalam Allah SWT. Di sini Allah meliputi. Nah, mati sudah kita di dalam Allah SWT. Nah, ini berarti kita hidup dengannya. Nampakkah? Hah? Serupa orang menikah juga apa? Ya kan? Serupa orang menikah. Nanti kau menikah, Lina. Kau sebelum kau menikah, kau hidup sendiri, bebas begini. Nah, ketika menikah, bersuami sudah, kau perlu mematikan diri kau yang asal. Bukan kau bunuh diri. Faham tak? Kau perlu hilang semua kau yang asal sebelum menikah punya. Kenapa? Karena sekarang kau sudah bersuami. Nah, itu jam kau perlu ikut suami kau. Hah? Faham tak? Nah, kau suka main bola, suami kau suka main badminton, kau kena pergi ikut dia main badminton. Tahu tak? Nah, begitu. Faham tak? Faham tak, Mizi? Nah, Mizi kau menikah sekejap. Mizi menikah. Lepas tu, isterinya suka main badminton. Mizi pun ikut isterinya main badminton. Macam itu kah? Nah, faham tak? Nah, jadi berarti Lina bila dia bersuami, dia akan tenggelam di dalam suaminya. Begitu kan? Mizi bila dia beristeri, dia pun tenggelam dalam isterinya. Tenggelam karena isterinya besar. Kan? Nah, itu saja. Okey. Silakan Pak Haji. Okey. Jangan kata macam robot, saya dia jadi qadariyah. Aha. Aha, yes. Yes. Kenapa Allah iblis tu merosakkan kita? Okay, that's very good question. Okay. Kita tak dapat lari daripada apa yang disebutkan oleh Al-Quran. Ahasiban nas afahasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Itu di antara ayat. Ayat lain ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Perkataan la yuftanun dengan makna mereka tidak diuji. Jadi penjelasannya adalah Allah SWT menjadikan yang namanya virus itu tadi. Kemudian virus dalam konteks kerohanian adalah iblis. Dengan Allah menjadikan iblis itu tadi bertujuan menguji kita. Cuba baca dalam surah Ar-Rahman. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Tabarakalladzi bukan Rahman, surah Tabarakalladzi Al-Mulk. Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulk
wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Itu dalilnya. Kan? Alladzi khalaqal mauta wal hayat, dialah yang menciptakan hidup dan mati, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, bagi melihat. Perkataan mudahnya adalah bagi melihat, karena dia mau melihat siapa di antara kamu yang baik amalannya. Kan? Jadi apabila Allah SWT menjadikan manusia ini untuk dilihat siapa yang lebih baik amalannya, nah terkait dengan yang kita sebutkan tadi, la yuftanun, Allah akan menguji. Itu. Jadi Allah jadikan iblis ini tujuannya antara lain adalah untuk menguji. Sebenarnya bukan iblis saja, banyak perkara lagi yang Allah SWT jadikan sebagai menguji kita. Sebagai contoh, kekayaan adalah ujian, kesenangan adalah ujian, kesusahan adalah ujian, sihat, sakit, semua adalah ujian. Jadi balik kepada poin, hidup itu sendiri maknanya adalah ujian. Kan? Cuma dalam konteks kerohanian, ujiannya adalah iblis. Itu. Jadi persoalan kenapa, itu kita tak tahu. Allah SWT jadikan kita sebagai, Allah nak menguji kita. Jadi kenapa Allah nak menguji kita? Kerana ayat Al-Quran nak tengok siapa yang paling bagus, siapa yang paling betul di antara kita sebagai hambanya. Kita boleh mampu jawab setakat itu lah. Kan? Jadi kenapa Allah SWT nak uji kita sebagai hamba? Kalau tak uji kan bagus. Kita tak tahu nak menjawab lebih daripada itu. Sebab kita melihat keadaan yang jahat. Dalam arti kata yang lain, kita sudah melihat satu keadaan yang bercanggah dengan nilai-nilai manusia, kita katakan begitu. Kan? Pada hakikatnya yang bercanggah dengan nilai manusia itu sendiri, dia pun berfikir kebaikan. Sebab kebaikan itu adalah fitrah. Ya, rasionalnya kebaikan ini adalah fitrah. Sampai-sampai yang melakukan kemaksiatan, kejahatan, percanggahan begitu begini, dia jauh di hati kecil, kita katakan begitu, dia sendiri ada nilai-nilai kebaikan. Cuma dia tak boleh nak keluar daripada keadaan itu ataupun suasana yang dia sedang berada. Hanya itu saja. Kan? Jadi ikhtiar dia, usaha dia untuk keluar daripada keadaan yang dia berada itu tadi, itu menjadi sebahagian daripada, kalau dalam konteks kita orang Islam ni, itu adalah sebahagian daripada jihad. Sebahagian daripada usaha yang diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita orang Islam lah. Tapi kalau kita baca teks Kristian, Bible dia, dalam Bible dia pun ada menceritakan tentang bersungguh-sungguh untuk memperbaiki diri, membaikkan diri, keluar daripada keadaan-keadaan yang merosakkan kepada keadaan-keadaan yang diredai Tuhan, semua ada. Jadi maksudnya di sana nak beritahu apa? Manusia membina kejahatan, walaupun manusia membina kejahatan, tapi jauh di sudut hati manusia tetap ada perkara baik, kan? Tetap ada kebaikan yang dia nak buat. Tapi dia bila kita sebut kata hidup ni penuh dengan ujian, ada orang yang menjadikan kejahatan itu sumber keuntungan. Kan? Jadikan kejahatan itu sebagai sumber keuntungan. Contohnya, Anjung nanti pulang ke Sabah, dia buka karaoke, dia panggil GRO daripada Filipina, macam-macam. Jadi dia jadi sumber keuntungan. Contohnya begitu. Tapi jauh di dalam hati kecil, kalau ditanya, kalau disoal, kalau dia apa kan, dia pun tahu itu salah. Itu tak bagus. Macam itulah. Kan? Bila Pak Haji Nafiah tanya yang tu kan, saya kemarin dulu saya dengar satu video revert ni. Seorang lelaki Kanada. Kan? Dia masuk Islam. Dia adalah pengusaha bar.
kan, dia buat bar ni, mabuk-mabuk ni kan. Sampai satu ketika dia rasa bersalah. Dia rasa bersalah kerana apa? Kerana ada isteri yang datang menangis-nangis di bar. Ada isteri yang anak-anak yang datang menangis-nangis di bar, kan, cari bapak dia. Bapak mabuk-mabuk sampai tak balik, jatuh dalam parit, jatuh dalam longkang, macam. Jadi dia terfikir, aku menjadi punca kepada masalah ini. Kan? Dia pun pelan-pelan nak jadi bagus, dia bacalah beberapa artikel, dia baca artikel Islam, dia baca artikel yang Kristian, tapi ternyata kompromi Kristian dengan arak ni okey aja. Jadi dia cuba tengok, dia cari artikel Islam, dan dia dapati ini adalah sesuatu yang betul, sesuai dengan cara berfikir dia, dengan apa yang berlaku kepada dia. Jadi dia pun perlahan-lahan perhati dan dia masuk Islam. Jadi dia pun menceritakan hal yang sama. Jauh di sudut hati, pada mula dia jahat, dia pun mafia. Dia berada di persekitaran, di keadaan yang jahat, sehingga dia pun tak nampak kebenaran. Walaupun jauh di sudut hati, dia masih terfikir bahawa ini adalah sesuatu yang sangat buruk. Diri dia adalah sesuatu yang sangat buruk. Keadaan yang berlaku pada dia adalah sesuatu yang sangat buruk. Dia nampak, dia tahu. Tapi dia, itu yang kita tadi kan, keuntungan. Itu berdiri dengan nafsu lah, kita sebut berdiri dengan nafsu. Nafsu lah beraja di situ. Sehingga dia melihat keadaan itu dan dia baca beberapa artikel, maka dia dapati Islam lah yang paling sesuai dalam soal mengharamkan arak ini. Dia tertarik, dia membaca. Nah, akhirnya dia masuk Islam. Contoh kita katakan begitu. Jadi soalan tadi, macam mana kita nak buat ni orang yang dah terlibat dengan jahat, dengan itu ni, selama mana dia hidup, dia mempunyai ruang fikiran untuk berfikir kepada baik. Itulah hakikatnya Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita manusia ini. Kan? Sebab itu bila Mizi jahat kita tak marah. Sebab itu bila Bangkil pun jahat kita tak marah. Kan? Kita tahu satu hari dia akan sedar diri dan dia akan taubat. Alhamdulillah, Mizi pun dah taubat, Bangkil pun dah taubat, Jul taubat lama sudah. Kan? Air semua dah bertaubat belaka, alhamdulillah, dengan izin Allah SWT. Mizi ke arah naik satu tangga nak jadi wali dah, insya-Allah. Kan? Bangkil pun insya-Allah. Kan? Mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh clear Maji, kita discuss noh, boleh noh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah tak ujilah kita berat-berat sebab kita ni lemah. Kan? Kita tak kuat. Jadi kita mohon Allah SWT tak uji kita. Hidup adalah ujian, Allah pasti menguji. Cuma kita mohon, ya Allah, janganlah kita ni diuji dengan sesuatu yang kita tidak mampu. Walaupun Allah berkata dalam Quran, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala takkan uji melainkan yang sesuai dengan kita. Nah, pun begitu, kita mohon pada Allah SWT, ya, agar ujian itu, kalau boleh alihkan saja, gitu kan. Tapi tetap ujian, sihat ujian, sakit ujian, gitu kan? Kenyang ujian, lapar ujian. Jadi kau mau alih ke mana? Berarti tetap berlaku, gitu kan? Allahu Akbar. Okey. Nah, yang ini selesai kah? Okey, kalau dah selesai, jadi kata musannif, oleh kerana saya telah mengetahui. Nah, musannif, mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala. Nah, dia bilang dia mengetahui, dia faham, dia tahu. Nah, kita pun mengetahui sudah. Faham sudah, tahu sudah kan? Nah, kalau demikian, maka ini telah menjadi tujuanku. Ambil ini, jadikan tujuan kita. Kan? Gitu kan? Ambil ini artinya di situ objeknya adalah Allah Subhanahu Wa Taala saja kan? Nah, ambil ini jadi tujuan kita yang paling berharga sekali. Kenapa? Karena di sana ada Allah. Di sana ada tujuan besar, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, tidak ada yang lebih berharga melainkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat itu, ya. Hidup kita menjadi bernilai apabila punya hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan hidup kita menjadi tidak ada nilai apapun apabila kita tidak mempunyai hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu sangat jelas. Okey? Kemudian kata musannif rahimahullah ta'ala, syarahan yang ke-65.
Wah, mau habis sudah kita. Mengapakah kamu marah kepada Allah kerana doa kamu lambat diterimanya? Nah, ini syarahan yang ke-65, ini isu saja. Ya, isu. Kita bincang sudah dalam syarahan 50 berapa itu hari. Terkait dengan doa kita lambat, cepat. Dengan ada yang Allah lambatkan, ada yang Allah cepatkan. Nah, ada yang Allah Subhanahu Wa Taala tangguhkan. Bukan di dunia sampai akhirat nanti. Nah, berbagai-bagai kita bincang sudah. Perhatikan sendiri, cari saja. Syarahan ke-50 berapa? 55 tidak silap balik. Okey. Jadi di sini apa? Syarahan yang ke-65 ini apa? Ini isu saja. Ya. Satu perbincangan terkait dengan hal yang kita sebutkan tadi supaya kita lebih terbuka ya, secara ilmiah supaya kita lebih terbuka. Nah, berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan doa kita lambat dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Kadang-kadang kita berdoa dan harapan kita mudah-mudahan Allah segera memakbulkan doa kita, gitu kan? Apabila kita berdoa minta, nah tiba-tiba lambat. Nah kita pun nak berdoa pun Allah tidak peduli bah. Nah, datang bah rasa-rasa sebegitu, perasaan-perasaan sebegitu. Nah itu mungkin saja, kan? Nah hakikatnya kita perlu lihat apa? Begini, kata para ulama, kalau dosa kita yang telah kita lakukan selama hidup kita, katakan umur Walid 52. Nah, dosa yang kita lakukan katakan 52, 40 tahun dah berdosa. Katakan 40 tahun berdosa. Nah, itu kira penuh itu. Tidak tolak akil balik dan sebagainya ya, kira penuh. Nah, berarti 52, 42, 10 tahun saja kurang sikit dosa. Dosa juga, bah, tapi kurang sikit. Kan? Tetap ada dosa saja begitu. Nah, tiba-tiba kita minta doa, mau Allah Subhanahu Wa Taala mengkabulkan segera. Gitu kan? Kata para ulama, itu buruk adab kita. Tahu kan? Itu masih buruk adab kita. Kenapa? Karena dosa kita sekian banyak, sekian panjang. Nah, kau berdoa hari ini, besok kau mau Allah makbulkan doa kau sudah. Misalnya, nah kau zalim pada diri sendiri. Kata para ulama begitu. Fahamkah? Sebab itu ada sebahagian ulama, dia tidak meminta, ya, dia tidak berdoa, ya Allah kasihku rezeki, selesaikan masalahku ini, dia tidak begitu. Sebahagian ulama, ya, dalam adab mereka ya dengan Allah SWT, mereka tidak meminta begitu. Nah, ketika mereka menghadapi kesusahan saja, kepayahan saja, mereka minta ampun dengan istighfar. Mereka memperbanyakkan istighfar, memperbanyakkan minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini merupakan amalan kebanyakan orang-orang saleh. Fahamkah? Nah, yang lain menambah. Apabila kita berhadapan dengan musibah, kita berdepan dengan ujian, kita berdepan dengan kepayahan apapun, kesulitan apapun, perbanyakkan istighfar dan salawat kepada baginda Nabi SAW. Nah, jadi menjelaskan kepada kita apa? Menjelaskan kepada kita, bukan Allah Subhanahu Wa Taala tidak memperkenankan doa kita, bukan Allah Subhanahu Wa Taala tidak mendengar doa kita, bahkan Allah Subhanahu Wa Taala Maha mendengar dan Maha memperkenankan hanya saja kerana dosa-dosa kita. Itu yang lalu, yang terang, yang tersembunyi, yang berbagai-bagai. Nah, itulah yang menyebabkan ya permintaan kita lambat dikabulkan. Fahamkah? Nah, kalau justru begitu, lebih baik kita banyak istighfar, lebih baik kita banyak minta ampun pada Allah SWT kan. Itu lebih rasional, lebih munasabah. Jelaskah? Okey, kita terus. Jadi katanya, mengapakah kamu marah kepada Allah kerana doa kamu lambat diterimanya? Marah. Kami ketika mursyid kami, syekh kami berbincang tentang ini, tentang marah. Ya. Marah ada dua. Satu, marah jasmaniah. Ya. Marah jasmaniah adalah ekspresi ketidakpuasan hati. Ya. Ekspresi. Apa ekspresi ya? Menonjolkan, mengeluarkan, ya, menyemarakkan
ketidakpuasan hati kita. Nah itu marah jasmania. Nah, macam Walid marah kamu orang, menyemarakkan, menonjolkan rasa tidak puas hati, gitu kan? Orang suruh buat baik, buat jahat juga. Nah, siapa yang tidak marah? Kalau suruh makan, tidak makan pun ku marah, apalagi suruh buat baik, tidak buat baik, buat jahat, ku marah kan? Nah begitu Pak. Nanti kamu orang marah serupa saja anak-anak kamu orang nanti. Oh dia buat jahat pun kau tidak marah, kan? Anak kau lelaki mizi, dia bawa balik perempuan rumah pun kau tidak marah. Kau steady saja, kau pun share sama. Nah nanti kau tengok babalanya. Jangan. Faham tak? Okey. Jadi marah yang pertama tadi sebut sudah ya. Yang kedua, marah secara rohaniah. Jadi marah secara rohaniah, pada hakikatnya sama saja. Tapi secara rohaniah disebut apa? Marah secara rohaniah disebut tidak redha. Ya. Jadi, mengapakah kamu marah kepada Allah? Nah, boleh saja marah ai tidak redha. Nah, tidak redha dengan Allah SWT itu dinilai sebagai satu bentuk kemarahan kepada Allah SWT. Ya. Berdosa kita ya. Allah Maha Sempurna, tidak layak kita mau marah. Apalagi dia Tuhan. Nah, kita makhluknya, hamba-hambanya. Kita sepatutnya marah diri kita, bukan marah Allah SWT. Memarah diri kita kenapa? Nah, kita yang berdosa. Kita buat dosa banyak, lepas itu kita mau Allah SWT mudah-mudah dengan kita begitu. Ya, kalau dengan bapa kita sekalipun, ya mak Walid marah, Walid tahu. Sebab Walid menikah banyak. Dia tidak suka Walid menikah banyak. Dia marah saja itu. Tu Walid ada tanya. Nah, Walid pergi minta mak pinjam RM50. Jangan minta dengan aku. Marah saja dia. Kan? Mau minta RM50 saja. Boleh, bukan tidak ada duit pak. Mak minta RM50. Jangan minta dengan aku, marah dia. Pergi minta dengan ayah kau. Macam itu pak. Nah, apabila dia marah, faham tak? Kau mau minta apa dia pun tidak bagi kan? Faham tak? Nah itu kias saja kepada mamakmu. Jika dia marah, kau minta dia pun tidak bagi pak. Melainkan kau goreng begitu, goreng begini, goreng begitu, goreng begini, goreng sampai hangit, sampai hangus. Nah itu pun belum tentu kau dapat lagi. Faham tak? Kerana apa? Kerana dia marah. Faham tak Fia? Nah cuba dia tidak marah. Macam anak kambing ni kan. Apa? Apa? Apa tu? Apa? Duit. Berapa? RM10. Berapa? 100. Tunjuk satu saja. Macam itu ada apa? Itu ada politik di situ, tahu tak? Politik ada di situ. Nah, minta 100. Last kali dapat RM10 pun jadilah, jangan RM1 saja kan? Nah, kalau dia tidak marah, berarti dalam keadaan dia apa ya? Dia redha gitu kan? Nah, istilah kita. Nah, senang saja dia kasih. Kau mau buat apa? Nah, mak mau pergi itu, pergi ni, pergi itu, buat ini. Kau pun atur sampai 10 kau mau buat. Nah, jadi, kalau macam itu 50 mana cukup? Nah, ambil 100 lah. Gitu. Betul kan? Karena dia tidak marah. Tapi kalau dia marah, macam Walid bilang tadi, macam mak Walid tadi. Nah, mak kamu orang sama saja kan? Dia marah. Dia sedang marah kau. Kau minta 50. RM5 pun belum tentu kau dapat. Betul kan? Betul kali nak? Betul kan Mimi? Jadi kiaskan saja apa? Allah Subhanahu Wa Taala tidak seperti makhluk. Maha suci Allah daripada sifat-sifat makhluk. Ya. Tapi secara tabi'inya Allah mengajar kita sesuai dengan kita, maka demikian juga bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, Allah murka dengan kita.
Allah marah dengan kita. Tiba-tiba kita minta mau itu, mau ini, mau itu, mau ini. Ha? Faham tak? Nah. Syukur bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tidak kasih kita bala gedebum gitu. Nah, kalau dia kasih kita bala gedebum begitu, nak mau minta apa pun tidak sempat. Betul kan? Mangkit. Faham tak? Jadi itu kiasan. Okey, marah, konsep marah tadi. Ringkas saja. Kata kamu telah dilarang meminta kepada orang. Nah, ketika kita dalam keadaan seperti itu, nah mungkin kita akan berkata, ya, mungkin kita akan ada berkata. Nah, berkata itu tidak kira dengan lidah kah, dengan rasa dan perasaan kita kah? Nah, kita telah dilarang meminta kepada orang, disuruh meminta kepada Dia, ai Allah sahaja. Dia, ai Allah. Ya. Nah, kita disuruh minta kepada Dia, kepada Allah SWT. Apabila kita minta, tidak diperkenankan. Kita dilarang daripada meminta kepada orang, larang daripada meminta kepada makhluk, disuruh meminta kepada Dia sahaja. Dan sambil kamu bermohon kepadanya, kita pun tidak minta kepada orang, tidak minta kepada makhluk, dan minta kepada Dia sahaja. Kan? Sambil kita meminta bermohon kepadanya, Dia tidak perkenankan permohonan kamu. Dia tidak perkenankan permohonan kita. Tapi Dia suruh kita minta kepada Dia saja. Nah, ini apa? Ini bilang rungutan. Kita bercakap sudah ya, dalam syarahan yang 55 oleh sebut tadi. Nah, kalau tidak silap, muncullah rungutan. Yang kemudian kita istilahkan dengan merungut gitu kan, terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita merungut macam mana? Merungut Tuhan tidak perkenankan, Allah tidak perkenankan itu, tidak perkenankan ini. Ya, merungut saja. Ya, kita merungut tanpa kita melihat kepada apa yang kita lakukan sebelum daripada kita berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, contohnya sama saja seperti tadi. Nah, 30 tahun, 40 tahun kita berdosa saja. Nah, tiba-tiba 5 hari jadi bagus. Semua mau minta kepada Allah begitu, begini, begitu, itu mau, ini mau, itu mau, ini mau. Handsome pun mau, cantik pun mau, bagus pun mau, wangi pun mau, semua mau. Nah, kan? Faham tak? Okay. Inilah jawab saya kepada kamu. Nah, ini jawab mursyid. Nah, kalau ada persoalan begitu, mungkin terbuka. Nah, ataupun persoalan-persoalan rohaniah kan, yang berlaku secara individu, ya. Kita sendiri yang bermain dengan persoalan-persoalan begitu misalnya. Nah, ini jawapannya. Ya, jawapan musannif, jawapan mursyid kita ini agak ilmiah terkait rohaniah, ya, nanti kita mudahkan. Oke, katanya, inilah jawab saya kepada kamu. Adakah kamu orang bebas atau si hamba? Nah, jawapannya dalam jawaban ada pertanyaan. Nah, pertanyaan apa? Adakah kamu orang bebas? Bebas ai merdeka. Adakah kamu orang bebas ai merdeka atau si hamba ataupun hamba? Ya. Jadi secara klasiknya orang merdeka berarti orang yang bebas daripada sebarang ikatan ketuanan. Ya. Orang yang merdeka ialah orang yang bebas daripada sebarang ikatan ketuanan. Berarti dia tidak ada tuan yang perlu ditaati. Faham tak? Atau si hamba, ataupun si hamba. Adapun hamba berarti tidak merdeka. Hamba dia mempunyai ikatan ketuanan. Nah, itu istilah ya. Pada dasarnya istilah itu banyak dipakai dalam fiqh. Nah, jadi pertanyaan musannif mursyid kita, jika persoalan begitu muncul, kita ini orang merdeka atau hamba? Nah, itu pertanyaannya. Nah, jika kamu kata kamu itu orang bebas. Nah, jika kita katakan kita orang bebas, berarti orang merdeka, maka itu tanda kamu kafir. Secara rohaniah ya, ini secara rohaniah. Ya. Jika kita mengatakan yang kita sebenarnya orang bebas, bebas dengan maksud bebas dari Allah, bebas dari agama, ya, maka kamu itu tanda kamu kafir. Nah, ini kita belajar daripada dasar ya, daripada ilmu dasar, bahwa kita terikat dengan Allah dan agama mutlak.
Ya. Tidak ada seorang pun hamba di atas muka dunia ini yang bebas daripada terikat dengan Allah dan agama. Ya. Nah, apalagi secara fitrah. Semua manusia ya, terikat dengan Allah dan agama. Ya, faham kah? Nah, nanti kamu orang pulang, kamu orang berjalan, nak pusing-pusing Sabah saja. Kau pusing Sabah habis sudah bangkit? Di mana Sabah yang kau pergi sudah? Atau kau macam katak buat burung juga? Dan dorang-dorang ni, ha? Mana habis bahasa Sabah itu kau pun? 1/3. No, kau macam diorang juga, bah. Ha? Diorang pun mana pergi mana? Pergi kah? Mana kau pergi, Lina? Ha? Tidak kan? Okey, mau cerita apa tadi? Mau cerita apa? Tiba-tiba Abang Akil pula tadi ni. Aduh. Lupa sudah. Sangkut dengan Abang Akil, lupa. Abang Akil ada bawa apa pun. Tak tahu jin apa dia pakai. Lupa saja. Nah, okey. Jika kamu kata kamu itu orang bebas. Nah, kalau kita kata di sini dalam soal kerohanian, ya sedar ya. Soal kerohanian bukan kata, tapi rasa dan perasaan. Nah, artinya apa? Jika kamu kata rasa dan perasaan itu merasakan, ya, kamu itu orang bebas. Nah, bebas daripada apa? Bebas daripada terikat ya, dengan Allah Subhanahu wa taala dan agama. Terikat itu istilah terjemahannya, perkataan sempurna bagi terikat itu apa? Kita terikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada perkataan yang menyempurnakan terikat itu. Ada istilahnya. Apa? Rububiyah bagi Allah. Uluhiyah bagi agama. Ubudiyah itu perkataan yang menyempurnakan keterikatan. Dan kita terjemah dengan keterikatan kan? Nah, aku ajar kamu orang itu istilahnya aku letak betul semua. Sehingga kamu orang ke mana-mana pun, puncak mana pun kamu orang berada, nah istilah itu tidak pernah lari, tidak pernah berubah. Nah, ubudiyah itu apa maknanya, Fas? Kau jangan bilang kau lupa ya mau jadi menantu. Nah, menantuku saja 148 kitab. Belajar dia. Ada di sini, ada di sini. Sakitnya pun di sini. Ha? Anakku sendiri pun nantinya 160 kitab. Di sini, di sini. Nah, kuat sikit bah. Kau jawab soalan saja perlahan-lahan saja. Kuat bah. Apa istilah mula-mula kau sebut? Keterikatan, nah kan? Nah. Jadi terikat kan? Itu perkataan walaupun kita mendatangkan perkataan itu biasa-biasa begitu kan. Nah, tapi nantinya kita akan gunakan dalam semua perkara. Nah, jadi ubudiyah itu adalah bentuk kesempurnaan ikatan kita dengan Allah, dengan agama. Itu kan? Nah, mudah saja. Okey. Jadi katanya jika kamu kata kamu orang bebas. Nah, bila kita kata bukan kata ya, rasa dan merasakan, kata rasa dan merasakan, kamu bebas, yakni bebas daripada ikatan dengan Allah, dengan agama, maka itu tanda kamu kafir. Kafir ruhaniyah. Itu tanda kamu kafir ruhaniyah. Bidhabit. Sekarang kita akan belajar kafir rohaniyah, kafir jasmaniyah dalam konteks ilmu tasawuf. Ya. Nah, nanti berbeda.
Berbeza dengan fiqh, berbeza dengan usuluddin. Nah, ada rupanya kafir rohaniah. Okey, kita berhenti di situ, nanti kita sambung lagi, kita halusi bagaimana kafir rohaniah. Ya, dengan tidak menafikan kaedah Ahlussunnah wal Jamaah dalam usuluddin. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Allah, ada soalan kah? Sila Majid. Usul fiqh. Sufi, okey. Ada. Sufi ini satu istilah yang dijolokkan, diberikan, diletakkan kepada orang-orang yang kelompok. Biasanya sufi ini dia tidak dikaitkan dengan seorang. Dia kaitkan dengan satu kelompok manusia yang mempunyai metod membersihkan diri, yang menjalankan metod membersihkan diri. Itu dipanggil sufi. Istilah itu. Islam. Perkataan sufi itu ada beberapa hujah lah. Ada yang mengatakan perkataan sufi itu dikaitkan dengan orang ahli-ahlinya itu memakai pakaian yang bersifat lebih kurang. Kan? Jadi dikatakan begitu. Tapi paling banyak para ulama kita kaitkan dengan ahli suffah. Perkataan sufi itu dirujukkan kepada ahli suffah Nabawi. Di masjid Nabi SAW dulu sampai sekarang masih ada tempat tu yang disebut sebagai tempat ahli suffah, tempat ahli suffah. Ahli suffah ini adalah orang-orang yang miskin, yang bersusah payah, berhijrah daripada jauh, mai ke Madinah nak menyertai Nabi. Mereka pertama-tama sekali akan diberi duduk di situ. Kan? Suffah Nabi ni di belakang Raudah. Belakang Raudah Nabi SAW di masjid Nabi itu sendiri. Ada kan? Kalau kita pergi dia ada tempat yang tinggi sikit tu. Kan? Itulah suffah Nabi. Dia panggil suffah. Kalau dulu pada zaman baginda Rasul SAW, itulah tempat orang-orang datang daripada jauh, daripada mana-mana, daripada Makkah, mereka akan duduk di situ, berehat di situ, sehingga diberi, sahabat ni datang beri pertolongan, sahabat tu datang, itu dipanggil suffah. Jadi orang-orang yang duduk di situ, ada yang berlama-lamaan di situ. Kan? Sebagai contoh, Sa'id bin Jubair. Sebagai contoh, ini di antara sahabat yang lama dia duduk di suffah tu. Bukan sebab dia tak boleh pergi ke lain, tapi dia rasa suffah itu penuh barakah. Jadi dia orang kata apa, kalau cakap sekarang ni lepak di situlah. Kan? Dia kira melepak di suffah tu lah. Sehingga merubah diri dia. Orang-orang di suffah tu kan sederhana pakaiannya. Mungkin kita kata orang miskin, susah dan sebagainya. Jadi mereka pun berpakaian sederhana, berlebih kurang begitu. Zubair ni pun, dia pun sama. Orang kata apa, mengikut keadaan itu. Jadi bila dia mengikut keadaan itu, ketika dia berjumpa dengan Nabi SAW, ada pendapat mengatakan dia berjumpa dengan Nabi. Ada pendapat mengatakan dia berjumpa dengan Abu Bakar. Nah, Abu Bakar kata, hal anta suffah? Hal anta sufi? Itu kan? Apakah kamu sufi? Nah, disitulah bermulanya istilah sufi. Jadi maksudnya sufi itu terkait langsung dengan ahli suffah yang sifatnya sederhana. Dia makan sederhana, berpakaian sederhana, semua sederhana. Tak ada yang berlebih-lebih. Itu. Jadi istilah itulah terkait. Ada juga istilah-istilah yang cenderung kepada, dikatakan cenderung kepada syar'i. Nah, dengan makna membersihkan diri. Kan? Jadi orang-orang sufi, ahli-ahli sufi ini, mereka adalah orang-orang yang sedar diri dan berusaha membersihkan diri. Kan? Jadi kalau dalam konteks struktur saja kita tulis bila kan. Oleh kerana kita dah sebut, dah bincang. Semalam kita sebut istilah yang paling global adalah rohaniah. Jadi sufi ini rohaniah. Pemahaman kita kena macam tu. Kan? Jadi sufi ini adalah bagian kecil di dalam rohaniah. Jelas? Jadi sebab apa kita kata sufi ini bagian kecil?
Kita tak mau, para ulama kita tak mau nanti orang melihat sufi itu sebagai sesuatu yang satu doktrin. Itu contoh paling mudah kan. Sufi itu sebagai satu doktrin, tak mau. Rohaniah itu adalah doktrin. Sufi itu adalah satu bentuk implikasi. Itu yang benar. Kan? Jangan sufi itu jadi doktrin. Bila sufi jadi doktrin, dia pakai sorban, dia pakai jubah, dia wirid sakan, dalam masa yang sama dia hantu. Faham tak? Nah, kenapa? Karena dia tidak ada doktrin kerohanian. Dia cuma doktrin sufi. Doktrin sufi, kalau dia faham membersihkan diri itu adalah kerohanian. Kan? Membersihkan diri adalah doktrin rohaniah. Sedangkan sufi ini dia lebih kepada, macam kita sebut tadi, implikasi. Implikasi kerohanian tu yang disebut sebagai sufi pun. Okay. Itu aja. Jadi, bila kita sebut kata implikasi, kita nak sebut sufi, tak mau sebut sufi, tak ada hal pun. Kan? Tak ada masalah apa pun. Itu saja. Adakah tarikat itu sufi? Tak. Tarikat ini adalah, macam saya dah sebutlah, tarikat ini adalah satu metod untuk melatih kita supaya mengisi dan terisi ruang-ruang waktu kita dengan betul. Dia metodnya. Jadi bila kita bergabung, tak kira lah istilah kemudian berbai'ah dan sebagainya. Bila kita bergabung dengan tarikat, jadi kita dengan sendirinya akan di-set time. Itu kita kata masa-masa itu akan di-set supaya ada aktiviti yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. So perjalanan itu melatih kita secara tidak langsung supaya kita mengisilah ruang-ruang tadi. Kan? Nah, kadang-kadang kalau kita sendiri nak set, kita tak boleh set pun, mohongnya. Kita duk kartun drama clean gitu ya. Kita set hari ni nak buat ni, hari ni nak buat ni, 3 hari mungkin kita boleh buat. Kan? Tapi kalau dalam metod tarikat ini, sebab dia ada apa? Dia ada sistem dia, ya. Dia punya sistem dia ada punishment ni apa? Denda, kan? Ada kifarah, dia ada sistem dia tu kan. Jadi menyebabkan kita akan jaga. Jadi kita jaga time ni kita kena buat ni, time ni kita kena zikir ni, time ni. Jadi kita akan jaga penjagaan yang berpanjangan. Itulah jadi istiqamah. Jadi tarikat ni mengajar kita untuk beristiqamah. Dia mewujudkan satu metod di mana metod itu memudahkan kita untuk beristiqamah. Macam tu jelah. Ya, sistem, metod. Yes. Orang yang nak membersihkan diri. Ya, orang salik lah. Induk dia salik lah. Kerohanian itu adalah salik lah. Itu je lah. Sufi ni adalah jolokan semata-mata. Satu pemberian. Macam saya, Tan Sri Hamdan bin Osman. Tan Sri itu adalah jolokan. Dalam bahasa Arab panggil laqab, dalam bahasa Arab panggil kunniyah, begitulah. Kan? Satu jolokan. Sebab masyarakat manusia ni secara tabi'inya, zaman berzaman, dia tetap akan wujud komuniti itu, komuniti ni, komuniti itu. Dia tetap wujud macam tu. Sampai-sampai dalam soal ilmu pun begitu. Tu kelompok fiqah, ni kelompok hadis, ni kelompok tu, ni kelompok ni. Itu dalam soal ilmu. Dalam praktis, life practical pun sama ya. Yang tu petani, yang tu nelayan, yang tu penuh dia wujud komuniti dia secara langsung. Jadi wujudlah komuniti orang-orang kerohanian, ahli-ahli rohaniah ni disebut sebagai sufi. Jadi permulaan itulah kemudian semua disebut sebagai sufi belaka. Macam tu. Macam mana? Betapa. Dia bertapa kan betapa. Mengasingkan diri dalam Islam dia panggil uzlah. Dia ada konsep uzlah. Uzlah itu ada, bukan tak ada. Apalagi kalau kita bincang melalui ilmu tarikat, konsep uzlah itu ada. Alasan uzlah itu harus, kenapa? Karena sebelum kita nak pergi ajak orang, kita sendiri pun kena bertui. Ya kan? Baru kita boleh ajak orang, itu alasan.
Kan alasan-alasan yang dikemukakan dalam konsep uzlah. Kenapa? Kerana ada ulama yang membantah uzlah itu, melainkan umat manusia ni telah islah, telah baik. Nah, baru boleh uzlah. Tapi dalam keadaan umat masih lagi bercelaru, keliru dan sebagainya, uzlah itu tidak dibenarkan. Ada hujahnya begitu. Pun begitu, ulama yang membenarkan uzlah itu, mereka menggunakan alasan sebelum kita memperbaiki orang, kita kena perbaiki diri kita dulu. Kan? Jadi kita kena elok. Jadi alasan itulah diguna pakai. Jadi kalau uzlah diterima di dalam Islam. Kan? Tapi kalau betapa ni adalah sesuatu yang pada hakikatnya tak ada pun dalam Islam. Kan? Sebab istilah betapa, pertapaan dan sebagainya lazim dikaitkan dengan keilmuan lain. Nak kebal ke? Nak brutal ke? Nak apa kan? Dikaitkan dengan yang tu. Ini adalah uzlah. Ini adalah uzlah. Sebab kita bukan tak boleh duduk di mana-mana, di mall, di mana boleh duduk. Tapi kita mencari jalan, baik duduk pondok ni, ada kebaikan dia, begitu begini. Nah, itu adalah uzlah. Jadi, uzlah itu sendiri tidaklah bermakna kita bawa diri kita pergi ke gunung. Tidaklah bermakna kita bawa diri kita pergi duduk ke hutan. Tidak bermakna begitu. Dia boleh di mana-mana saja dan berbagai-bagai keadaan. Begitu. Clear dah? Allahu'alam. Habis? Ada soalan ni? Tak ada. Okey, persoalan sangat besar tu. Lahir keluarga Islam sebagainya, tapi bila sebenar-benarnya kita menjadi Islam? Satu isu yang memang diperbincangkan. Kalau tak silap kitab kita ada di situ, Ustaz. Nama kitabnya adalah Al-Aqidah An-Nasafiyah. Ada bincang tentang itu. Aqidah An-Nasafiyah. Kitab besar. Nah, bila kita jadi Islam? Pendapat ulama berbeza-beza. Tetapi majoriti ulama mengatakan kita jadi Islam ni apabila kita boleh mengucapkan 2 kalimah syahadah langsung maupun tidak langsung dalam mazhab Syafi'i setelah kita aqil baligh. Setelah kita aqil baligh. Okey, ada pendapat secara umum. Ini adalah ilmiah. Jadi kita perlu tulis. Ini adalah perkara yang sangat ilmiah. Hal ini dibincangkan di dalam Usuluddin sebenarnya. Okey, pertama sekali soalan bila kita ni Islam. Pertama sekali pendapat yang mengatakan iman Islam ni sejak lahir. Sejak lahir sampai, tak payah tulis sampai. Lahir sampai baligh. Nah, dia iman, dia Islam. Ini pendapatnya, pendapat yang dijumhurkan. Jadi sejak lahir sampai baligh, dia iman dan dia Islam. Cuma mungkin tidak zahir saja. Jadi berdasarkan kepada pendapat ini, kalau kita berjumpa anak walaupun kita tengok anak tu anak orang India, kan? Kita berjumpa mati ke, macam mana ke? So kalau tak ada siapa yang menuntut, nah kita wajib memandikan dia, menyembahyangkan dia dan mengkebumikan dia. Mengkafankan dia dan mengkebumikan dia. Walaupun dia tanda-tanda semua India, anak orang India lah, kita katakan. Tapi tidak ada siapa yang menuntut. Dan di dalam pengetahuan kita bahawa kanak-kanak ini belum baligh. Jelaskah? Nah, belum baligh tu, aku tulis di situ bah, sejak lahir hingga baligh. Kan? Kau tidak baca bah, mau kritik saja. Okey. Jadi ketika itu kita kena kebumikan dia secara Islam yang kita sebutkan tadilah. Nah, kalau kita dalam konteks yang terbuka begini, nah kita nanti isytihar. Kami berjumpa jenazah begini misalnya, kan. Nah, kalau kita ada badan-badan nur wajib lah yang akan mengisytiharkan. Kami berjumpa mayat begini, kan. Jadi kami dapati mayat ini meninggal apa semua ini, kami sekarang isytiharlah siapa yang nak tuntut mayat ni. Tiba-tiba datang ibunya tuntut. Ibunya Cina, India, memang tidak Islam. Nah, kita kena serahkanlah.
Tapi kalau tidak ada yang menuntut, dalam Islam dia ada waktu, ada tempoh tu. Tak ingat tempoh, dia kena check fake. Jadi selepas daripada tempoh itu tiada tuntutan, maka kita wajib mengkebumikan dia seperti orang Islam yang lain. Faham tak? Nah, ini satu pendapat yang bukan satu pendapat yang pendapat yang jumhur yang ni. Okey? Yang ni diguna pakai dalam usul din. Dalam usul din pakai yang ni dah. Okey. Yang kedua, tertakluk soalan. Jadi terkait dengan yang ni berarti Islam lah dia. Berarti Islam dia sampai dia balik. Selepas dia balik itulah, maka dia nak jadi Hindu kah, nak jadi Buddha kah, nak jadi apakah, baru bermula di situ. Sama sajalah kalau kita pun. Ya, kalau kita pun, okey, lahir secara Islam, mak bapak semua Islam. Tapi bermulanya Islam kita sampai balik ni lah. Nah, ketika balik itu, kita menentukan sendirilah. Kan? Jadi contohnya bangkil, dia menentukan aku mau jadi orang Islam. Nah, ketika balik dia pun mendirikan solat. Dia pun belajarlah rukun Islam 5 perkara. Dia pun belajarlah. Okey. Okey, yang sekarang ni yang ni. Bawa yang sana balik. Di sinilah yang menjadi pertimbangan dalam konteks ilmu lain, fiqh dan sebagainya. Bermula daripada balik. Balik. Jadi Islamnya bermula daripada dia balik. Maksudnya ketika dia balik itu, dia dah ada pengetahuan yang mubasyarah terkait dengan Islam. Pengetahuan yang mubasyarah maksudnya pengetahuan yang umum. Pengetahuan yang umum. Contoh, dia tahu Islam ni kena solat. Islam ni mengucap 2 kalimah syahadah. Dia mengucap 2 kalimah syahadah. Begitu kan? Itu dipanggil, dia balik. Kemudian berdasarkan pengetahuan yang umum. Jadi pengetahuan yang umum tu, ialah kita sebut pengetahuan yang umum tu, tahulah pertama mengucap 2 kalimah syahadah, gitu kan. Orang Islam ni mengucap 2 kalimah syahadah, sembahyang 5 waktu, dia tahu yang tu. Di situlah bermulanya apabila dia mendirikan perkara-perkara yang ada di dalam tuntutan itu. Okey? Jadi bermula di situ. Okey, jadi apabila sampai di sini, maka di sini mewujudkan khilaf lah. Ini mewujudkan khilaf. Jadi kita tak bincang semua khilaf. Kita bincang khilaf Imam Syafi'i saja. Dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab Syafi'i, berislam, jadi Islam itu tadi, dia mengucap 2 kalimah syahadah. Dia mengucap 2 kalimah syahadah, ni satu ya. Kalimah syahadah. Sendiri atau turutan. Ini dalam mazhab kita Syafi'i. Jadi dia mengucap 2 kalimah syahadah sendiri, secara sendiri dia tahu asyhadu alla ilaha illallah, tidak Tuhan yang disembah melainkan Allah, wa asyhadu Muhammad Rasulullah, dan aku bersaksi Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Dia tahu, dia faham tu. Dia faham apa maksud aku bersaksi tidak ada Tuhan disembah melainkan Allah. Dia faham apa maksud aku bersaksi Nabi Muhammad itu pesuruh. Dia faham. Kan? Berdasarkan pengetahuan ni tadi. Dia faham. Kalau tak faham tak boleh. Tak faham dia wajib belajar. Okey, dia faham. Nah, ketika itu dia Islam. Dia Islam. Okey. Berbeza dengan ini Syafi'i ya. Kita tulis ya. Qaul Syafi'i. Dan orang-orang yang berpegang dengan mazhab Syafi'i sama saja. Manakala qaul-qaul lain, khususnya Abu Hanifah. Yang kedua ya. Qaul Abu Hanifah ya. Qaul Abu Hanifah tak boleh. Qaul Abu Hanifah dia tak boleh mengucap kalimah syahadah sendiri atau turutan, tak boleh. Turutan tu maksudnya diturut orang. Kan? Dia turut orang. Orang kata dia pun kata. Taklid lah. Itu turutan taklid. Okey, boleh pakai perkataan taklid. Nah, bagi Imam Abu Hanifah yang kedua ni tak boleh. Dalam mazhab Imam Abu Hanifah, bapa wajib mengajar, wajib menjadi silsilah kepada anak-anaknya. Kan? Suami wajib menjadi musasal kepada isterinya. Dia begitu. Jadi setiap anak yang menjadi anak kepada seorang bapa, maka bapa itu wajib mentalqinkan syahadah kepada anaknya. Dia panggil talqin. Dia panggil talqin syahadah. Ini talqin. Talqin syahadah. Jadi
Kalau kita nak pakai yang ni pun boleh, yang ni pun boleh. Pakailah mana-mana pun. Tapi pada kita, satu-satu keadaan yang lain, yang ni kita bagus pakai. Sebab apa bagus? Sebab sebelum kita talqin, kita akan ajar anak kita sendiri. Ya kan? Anak kita sendiri kita ajar. Jadi kalau kita sendiri tak reti, waktu kita nak ajar macam mana? Mau tak mau, kita kena pergi belajar, pergi reti dulu. Itulah. Jelas tak yang kita sebut ni? Jelas tak tu? Okey. Dan sekurang-kurangnya kita pakai yang ni. Tak pernah ditalqinkan syahadah secara resmi. Talqin syahadah ni mazhab Abu Hanifah saja, dia mewajibkan. Mazhab Syafi'i tidak. Mazhab kita Syafi'i tidak. Dalam arti kata yang lain, menurut Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala, syahadah itu perlu ditalqinkan. Walid talqinkan kepada Ekal. Nanti Ekal beranak, bukan Ekal beranak, bini dia lah beranak. Kan? Nah, Ekal yang menjadi ayah akan mentalqinkan kepada anaknya. Nanti anaknya itu menjadi cucu Walid. Cucu Walid dia pula dapat anak. Dia mentalqinkan, berarti benda itu berhubungan terus. Faham tak? Itu yang kita kata yang ni lebih relevan sebenarnya. Kan? Sisi pandang ni lebih relevan. Kemudian kita pula nak mentalqinkan syahadah kepada anak kita, kita akan belajar. Kalau kita tak belajar, kita nak cerita macam mana? Dengan sendirinya benda itu kita dapat pengetahuan. Betul? Berbanding dengan kaedah yang dikemukakan oleh Imamuna Syafi'i rahimahullah ta'ala. Nah, katanya mengucap dua kalimah syahadah secara sendiri. Sendiri dan dia retilah. Jangan sendiri dia tak reti. Kan? Nah, berarti di sana ada mursyidnya, ada yang menuntunnya. Begitu kan? Atau taklid. Taklid pun boleh, tapi dia kena reti. Ini berdasarkan kepada fakta fiqh. Perkara ibadat boleh taklid. Selagi mana kita duduk belajar, kan? Kita boleh taklid. Jangan taklid buta terus macam tu saja. Faham tu? Okey. Jadi pertanyaan tadi, macam mana kita ni tak pernah ditalqinkan? Kita pakai yang ni kot. Kita pakai yang qaul Imam Syafi'i ni kot. Nah, kalau pakai qaul Imam Syafi'i pun sah, bukan tak sah. Cuma syaratnya di sana adalah wajib mempelajari dan memahami apa yang kita sebut asyhadu alla ilaha illallah tu. Jelas tak? Jangan tahu sebut tapi tak tahu apa. Isu kita dalam konteks masyarakat kita pada hari ini, tahu sebut tapi tak tahu apa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Muhammadur Rasulullah, dia pandai sebut. Tapi dia tidak tahu apa yang dia sebut. Betul kan? Nah itu. Jadi, selesai tak kita sebut sekat tu? Iya. Ya kita terima, itu adalah satu statement yang kita boleh terima. Cuma bila kita balik kepada kaedah usul, kaedah usuluddin, kaedah tauhid, kaedah akidah, nombor dua ni lebih wajar berbanding yang pertama. Tapi kalau kita bawa benda ni dalam konteks fiqh, maka kewajarannya berlaku kedua-duanya sekali saja. Begitu. Kan? Jadi terserah kita lah. Tak ada hal pun. Kan? Kita talqin lah syahadah, dah faham dah. Dah ajar dah semua. Asyhadu apa? Allah ilaha apa? Illallah apa? Nah, tahu semua. Dah talqin je lah. Talqin bukan susah pun. Dalam mazhab Abu Hanifah pun bukan susah pun. Kan? Tarik dia baca, asyhadu Allah, suruh anak dia ikut, asyhadu anak dia pun ikut. Pernah bagi penerangan. Itu saja. Bukan perlu kita nak silat pun tahu, tumbuk dulu, khobek je mata lu, tak payah. Kan? Jadi buatlah. Walaupun begitu, Imam Nawawi dalam syarah Imam Syirazi, tapi mementik Imam Nawawi dalam syarah Mu'azzab mengatakan, walaupun Abu Hanifah mengatakan begitu, Imam Syafi'i mengatakan begitu, menjadi sunat jua kepada kita untuk mentalqinkan syahadah. Cuma dalam kaedah kita ni, seseorang datang kepada seseorang. Itu kaedah dia. Kan? Contohnya Mizi datang jumpa Walid, saya nak ambil talqin syahadah kepada Walid. Nah, silakan. Mungkin begitulah. Kan? Tak ada lah fatwa seperti dalam mazhab Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Itu. Jadi kita terbuka lah nak talqin syahadah kah? Nak batang cangkui kah? Nak hammer 10 pound kah? Semua kita boleh bagi, tak ada hal. InsyaAllah. Clear lah? Okey? Makcik, clear? Okey?
Habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Aqimis salah.